Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan ya Karim. Bulan yang penuh berkah ini. Ya, aku ingin berkongsi kepada anda ya tentang mengamalkan makanan sihat ketika kita di bulan suci yang mulia ini, makanan waktu berbuka ataupun sahur ya. Mari kita sama-sama mengikutinya ya. Ya, di siang hari kita begitu bergejolak ya. Nafsu kita menahan lapar dan dahaga ya. Kita merasa menyimpan dendam kalau buka nanti kita akan makan semau-maunya. Itu perkara biasalah kepada manusia ya. Ya, apa nak bikinlah kita ni insan biasa. Tetapi sebaliknya kita berhati-hatilah kalau semua makanan kita masukkan dalam mulut kita ya tanpa memikirkan tentang berbahayanya pada diri kita. Ya, apa yang anda terlihat image yang terpapar di skrin ini adalah makanan-makanan yang perlu anda elakkan, makanan dalam tin ya ataupun canned food ya, tomato dalam tin sudah dijadikan seperti sos gitu ya. Dan beberapa makanan sup dalam tin cuba kita elakkan ketika kita berpuasa, dan berbagai-bagai makanan yang sudah diawetkan di dalam tin ya ataupun canned food ya, cuba kita elakkan ya. Apa yang dipaparkan ini semua dielakkan. Elakkan makan cili yang berlebih-lebihan seperti cili cabai rawit ataupun cili padi. Elakkanlah sama sekali. Itu sangat berbahaya. Kalau anda makan berlebih-lebihan, nanti anda kena sakit ulu hati, anda rasa pedih sekali ketika siang. Ya, tentunya anda kata kalau tanpa cili kita tidak rasa enak nak makan. Ya, itu perkara biasa. Aku sendiri pun suka makan cili. Tapi berhati-hati. Aku makan sedikit saja. Kalau aku makan berlebihan, aku akan terasa seperti termengah-mengah begitu ya. Itu mengganggu pencernaan macam terasa pedih di ulu hati. Jadi kita berhati-hati ya. Ya, salah satu waktu makan yang penting sewaktu bulan puasa adalah sahur. Anda harus memastikan pengambilan makanan yang memberi tenaga selama lebih kurang 12 jam berpuasa ya. Oleh itu anda harus benar-benar mempertimbangkan jenis makanan yang patut anda ambil. Berikut adalah beberapa jenis makanan yang sebaiknya anda elakkan ketika sahur ya. Ya, makanan masin ternyata dapat merangsang rasa haus dan dahaga ya. Anda pasti tidak ingin merasa haus sepanjang hari kerana makanan bergaram yang akan makan sewaktu sahur. Contohnya makanan yang patut anda elakkan sewaktu sahur untuk mengelakkan rasa haus dan ialah seperti acar, ikan asin, telur asin, ya, kacang yang bergaram, kuaci serta makanan dalam tin yang saya sudah katakan tadi, makanan yang dalam tin ataupun canned food ya. Jenis makanan tersebut memiliki kadar garam tertinggi sehingga dapat merangsang rasa haus. Anda juga patut mengurangkan jumlah garam dalam perasa makanan yang dapat digunakan dalam makanan ya. Lagi satu, dalam makanan dalam tin ataupun canned food, bahan pengawetnya agak tinggi ya. Cuba kita elakkan. Okey. Sewaktu anda berpuasa, tubuh anda tidak menerima makanan selama lebih dari 12 jam, sementara anda tetap menggunakan tenaga untuk bekerja dan melakukan aktiviti ya. Jika anda tidak mendapat bahan bakar yang mencukupi pada waktu sahur, anda mungkin akan cepat letih penat sewaktu berpuasa ya. Pada saat sahur, anda disarankan untuk mengambil makanan yang termasuk dalam karbohidrat kompleks. Mengapa begitu? Seperti jika anda mengambil makanan seperti tenaga yang berasal daripada makanan tersebut akan dilepaskan secara perlahan kepada tubuh kita, seperti nasi lah ya, roti nasi ya, ataupun oats ya. Dengan itu anda akan memiliki tenaga yang mencukupi untuk berjam-jam seterusnya sewaktu berpuasa. Contohnya makanan yang termasuk dalam karbohidrat kompleks adalah beras perang. Beras perang amat bagus sekali. Barley ya, barley, gandum dan oats yang saya sudah katakan tadi. Anda boleh mencari makanan yang termasuk dalam jenis rendah kadar garam, gula ya. Biasanya termasuk dalam makanan jenis karbohidrat kompleks. Jadi gula, anda elakkan makan gula pasir yang berlebihan.
Ya, gantikan madu saja kalau dapat madu asli ya, jangan madu tiruan. Madu tiruan serupa juga seperti gula ya. Jadi lalu apa yang terjadi jika anda mengambil banyak karbohidrat sederhana, anda mungkin merasa cepat kenyang ya. Ya, tetapi setelah anda dapat merasa lapar kembali, hal ini disebabkan kesan karbohidrat sederhana yang berbeza daripada karbohidrat kompleks tenaga yang dihasilkan daripada karbohidrat sederhana terus dilepaskan pada tubuh kita sehingga tidak akan bertahan lama untuk membantu anda tetap merasa kenyang sewaktu berpuasa. Ya, jadi contohnya karbohidrat sederhana adalah seperti uh, gula pasir. Tapi gula pasir kita cuba elakkan. Susu dan produk susu ni kalau dapat susu asli, susu segar ya, bukan susu pekat, susu manis itu tidak. Minuman yang berkarbohidrat seperti kuih muih dan sebagainya, bukan bererti anda tidak boleh mengambil ni semua, sederhana, tetapi imbangkan dengan pengambilan yang makanan seperti ini yang terlalu banyak gulanya untuk membantu anda tetap cergas sepanjang berpuasa. Ya, elakkanlah ya yang terlalu manis lah seperti gula pasir ni, ya, cili dan sebagainya ya, jangan berlebihan. Akhir kata, selamat bersahur ya. Makanlah makanan yang sehat ya.